الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, insya-Allah kita hari ini akan sambung okey di bawah praktikal ibadah khusus dalam Islam di bawah tajuk puasa. Okey. Okey, kesempurnaan ibadah puasa Okay, semua rukun-rukun Islam dan cabang-cabangnya merupakan asas bagi pembentukan sahsiah Muslim Dan mempunyai keutamaan serta peranan dalam pembinaan Islam dan iman seseorang okay, Pada dasarnya ibadah puasa mempunyai keutamaan yang tersendiri yang tidak ada pada rukun-rukun Islam yang lain okay, Antaranya kita akan sebut di sini ialah okay, kesempatan ibadah puasa Puasa merupakan latihan fizikal dan kerohanian okay, Yang bertujuan untuk membentuk ketahanan diri Hanya orang yang bersabar dan beriman saja dapat melakukannya okay, Puasa adalah sebagai jalan untuk mencapai takwa dan keredoan Allah SWT Bagaimana firman Allah SWT yang bermaksud Wahai orang-orang yang beriman Diwajibkan ke atas kalian berpuasa Sebagaimana ia diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu Supaya kamu semua bertakwa Okay, puasa juga dapat mengurangkan berat badan yang menjadi punca utama pelbagai penyakit. Puasa juga boleh mencegah jangkitan wabak penyakit serta pengubat kepada penyakit. Okey. Puasa adalah jalan untuk mendapatkan keluhuran budi bagi membentuk sifat-sifat sabar, tawakal, pemurah, penyantun, kesederhanaan, bertimbang rasa serta sifat mulia yang lain. Ianya merupakan kaedah untuk mendisiplinkan diri lidah, fikiran dan hati dari berbagai maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kita nak tengok di antara hadis-hadis okey di antara hadis-hadis daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyebut keutamaan tentang berpuasa. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan okay, tentang keutamaan-keutamaan berpuasa. Okey. Okey Sahal bin Saad meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya dalam syurga terdapat 8 buah pintu di antaranya sebuah pintu yang dinamakan Ar-Rajan tidak akan dapat memasukinya melainkan orang-orang yang berpuasa jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kita apa Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dekat kita okay, syurga ni terdapat 8 pintu okay, di antara apa pintu ni ada satu nama pintu tu nama Ar-Rajan. Okey. Ar-Rajan ni hanya akan dimasuki oleh orang-orang yang berpuasa. Okey, di antara pintu lapan pintu syurga ni ada pintu satu ni untuk orang yang berpuasa. Okey. Sahal bin Sa'ad juga meriwayatkan, okey, sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya barang siapa berpuasa sehari di jalan Allah Maka Allah menjauhkan mukanya daripada neraka selama 70 tahun. Okey, jadi riwayat yang lain nak cerita tentang utama berpuasa ni. Okey, orang-orang yang berpuasa ni, dia puasa sehari je, maka Allah insya-Allah akan menjauhkan mukanya daripada neraka selama 70 tahun. Okey. Dan utama yang lain, okey Abu Umamah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bersabda maksudnya Barang siapa yang berpuasa di jalan Allah Nescaya Allah akan menjadikan antaranya dengan neraka Sebuah parit yang luasnya bagaikan langit dan bumi okay, Itu keutamaan yang diurayatkan oleh Abu Umamah Beritakan bahawa Rasulullah pernah beritahu kepada kita semua Orang-orang yang berpuasa pada jalan Allah Kerana Allah Ta'ala Allah Ta'ala akan jadikan sebuah parit yang luasnya bagaikan antara langit dengan bumi di antara kita dengan neraka nanti insya-Allah. Okay, jadi tu di antara kutama kutamaan keutamaan okay, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada kita. Okey, dan yang lain di antara hadis-hadis yang lain kita boleh lihat daripada hadis Okey, Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Wahai golongan pemuda, barang siapa di kalangan kamu yang mampu menyediakan perbelanjaan kahwin, maka hendaklah ia berkahwin. Di, kerana kahwin akan dapat mendudukkan pandangan dan dapat mengawal kemaluan. Dan barang siapa yang tidak mampu untuk berkahwin, hendaklah ia berpuasa kerana puasa itu akan dapat mengesang, mengekang nafsunya. Okay, jadi Abdul Mahmud Masud, okay, melewatkan bahawa Rasulullah benar bersabda, dan penuh menyuruh orang, orang muda supaya menyediakan perbelanjaan kahwin bagi yang mampu dan Rasulullah galakkan orang, -orang muda ni berkahwin. Okey, digalakkan berkahwin kerana kahwin dapat menundukkan pandangan dan dapat jaga kemaluan. Okey, kalau tidak mampu, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh berpuasa. Kerana puasa tu dapat mengekang hawa nafsu. Okey. Antara yang lain tentang hadis Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Abdullah Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu an bahwasanya telah bertanya seorang lelaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa pendapatmu jika saya menunaikan semua semayang fardu dan aku berpuasa sebulan Ramadan dan aku halalkan yang halal dan aku haramkan yang haram dan aku tidak menambah suatu atas demikian itu. Adakah aku masuk syurga? Jawab Rasulullah SAW, ya. Okay, jadi daripada hadis daripada Amnumah bin Jabir. Okay, dia, okay, Jabir bin Amnumah Al-Ansari. Okay, telah bertanya. Okay, Merewetkan telah bertanya kepada Rasulullah SAW tentang pendapat. Jika mana dia ni semahyang semua solat fardu. Lepas tu dia berpuasa di bulan Ramadan. Dan dia mengat, dan dia menghalalkan apa yang halal. Dan dia mengharamkan apa yang haram. Dan tidak tambah sedikit pun daripada yang berikan itu. Maka ditanya kepada Rasulullah adakah dia akan masuk syurga. Maka Rasulullah SAW menjawab bahawa kalau buat semua tu maka ia akan masuk syurga. Okay, itu di antara hadis yang telah diruayatkan daripada Abu Abdullah. Okey. Dan seterusnya kita akan lihat okey apakah maksud okey apakah maksud puasa? Okey. Apakah maksud puasa? Okey aspek bahasa maksud puasa daripada segi bahasa iaitu menahan diri daripada sesuatu. Jadi okay, daripada segi aspek istilah syarak menahan diri daripada perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa bermula daripada terbit fajar Okey, sadiq hinggalah terbenam matahari. Okey, jadi itu maksud istilah daripada segi bahasa dan juga daripada segi istilah syarak. Okey, seterusnya kita akan lihat ialah tentang rukun-rukun puasa. Okey, rukun-rukun puasa. Okey, pertama mestilah berniat. Okey, pada setiap malam Ramadan, okey, sebelum masuk okey, sebelum masuk waktu okey sebelum masuk waktu subuh maka hendaklah berniat okey pada malam tu waktu tu okey yang seterusnya yang kedua menahan diri daripada makan dan minum serta perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa bermula daripada terbit fajar subuh sehinggalah terbenam matahari okey rukun yang kedua ni kita tahan daripada makan dan minum serta perkara-perkara membatalkan puasa daripada terbit waktu fajar subuh Sehingga terbenam pada waktu maghrib, itu okay, uh, rukun puasa yang kedua. Okey, Seterusnya kita akan lihat syarat-syarat okay, wajib, syarat-syarat okay, wajib puasa. Okey, syarat-syarat wajib puasa pertama hendaklah Islam. Okey, orang bukan Islam, kafir tidak diwajibkan berpuasa. Okay, dan yang kedua berakal sempurna orang-orang okay, yang tidak bakal atau gila tidak wajibkan berpuasa. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya diangkat pena daripada tiga orang iaitu orang gila sehingga ia sembuh, orang tidur sehingga ia jaga dan kanak-kanak hingga ia bermimpi dewasa. Okay, hadis riwayat Ahmad, Abu Daud dan At-Tirmizi. Okay, jadi Rasulullah pernah bagi tahu pada kita semua Okay, jadi, orang-orang yang tidak berakal ataupun orang-orang gila, maka tidak wajib baginya memenuhi syarat untuk berpuasa. Dan yang selanjutnya, okay, syarat syarat wajib berpuasa adalah dewasa. Kanak-kanak okay, yang belum dewasa tidak diwajibkan berpuasa. Berdasarkan keterangan hadis okay, di atas. Jadi, kanak-kanak okay, yang belum... Okey, belum balik. Okey, jadi dia tidak diwajibkan berpuasa. Okey, apabila setelah okey balik, okey pernah mimpi, okey. mimpi dan keluar mani, okay, itu tanda kepada ia sudah okey balik dewasa bagi lelaki. Okey, tidak sakit dan mampu berpuasa. Okey, tidak sakit dan mampu berpuasa. Okey syarat yang seterusnya orang-orang yang sakit tidak diwajibkan berpuasa begitu juga orang-orang yang terlalu tua. Okey sekiranya sekiranya tidak mampu. Okey orang sakit dan juga orang yang terlalu tua tidak mampu. Okey tidaklah menjadi syarat-syarat wajib untuk okay, berpuasa. Sebagaimana firman Allah Subhanahu taala dalam surah Al-Baqarah ayat 185 yang membawa maksud dan, si, dan siapa yang sakit atau dalam musafir Maka bolehlah ia berbuka Kemudian wajiblah ia berpuasa Sebanyak mana hari yang ditinggalkan itu pada hari-hari yang lain Jadi orang sakit ini berdasarkan uh, Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 185 okay, Bolehlah berbuka sebab sakit okay, Sebab sakit Maka dia boleh berpuasa pada hari yang lain okay, Dan yang adalah Okey, berada dalam negeri bukan di perjalanan. Okey, musafir tidak diwajibkan berpuasa Ramadan sepanjang masa perjalanannya, tetapi wajib menggantikannya di hari-hari yang lain. Jadi orang yang bermusafir tidak wajibkan puasa, jadi dia terpaksa lah menggantikan pada hari-hari yang lain. Itu hari-hari yang dia tidak bermusafir. Okey, yang selanjutnya tiada haid dan nifas. Okey, syarat-syarat yang seterusnya adalah tiada haid dan juga nifas. Jadi, wanita yang kedatangan haid dan nifas tidak diwajibkan berpuasa sehinggalah ia suci daripadanya. Okey, puasa akan terbatal jika kedatangan haid ataupun nifas dan wajib menggantikannya pada hari-hari yang lain. Okay, kalau seorang perempuan tu datang darah haid dan juga nifas, maka ia tidak boleh berpuasa. Okey. Dan dia wajib menggantikannya pada hari-hari yang okey terlepas daripada uh, haid dan juga nifas. Okey, dan yang seterusnya Okey, dan yang seterusnya okey tidak mengandung dan tidak menyusukan anak Okey, tidak mengandung dan tidak menyusukan anak. Okey, wanita yang mengandung okey dibolehkan untuk tidak berpuasa sekira mana dikuatiri akan memudaratkan kesihatannya dan juga kandungannya. Begitu juga wanita yang menyusukan anak diboleh untuk tidak berpuasa dikuatiri akan menjejaskan kesihatan anaknya. Bagaimanapun ia wajib diganti pada hari-hari yang lain. Okay, itu keringanan bagi perempuan yang mengandung dan menyusukan anak okey dia boleh ganti pada hari-hari yang lain okey dan yang seterusnya kita akan tengok syarat-syarat sah puasa okey syarat-syarat sah puasa pertama mestilah Islam orang kafir tidak sah berpuasa kerana syarat sah puasa adalah Islam dan iman okey yang kedua syarat sah puasa adalah berakal dan mumayyiz okey kanak-kanak mumayyiz tahu membezakan yang mana baik dan buruk adalah sah puasanya tetapi belum diwajibkan berpuasa okey hanya walinya sahaja hendaklah memberi galakan supaya berpuasa jadi kanak-kanak yang okey kanak-kanak yang mumayyiz okey tahu membezakan yang mana baik dan juga buruk okey puasanya sah tetapi okay, tak diwajibkan lagi kepadanya tapi kita boleh menggalakkan mereka untuk belajar berpuasa. Okey, yang ialah syarat-syarat sah berpuasa adalah suci daripada haid dan juga nifas. Jadi, okay, wanita yang sedang berhaid tidak diwajibkan berpuasa, bahkan haram ia berpuasa dan puasanya tidak sah. Okey, jika berhenti darah haid atau nifasnya, maka wajiblah ia berpuasa pada keesokan harinya. Walaupun sebelum sempat bersuci, okey, pada Fajar hari itu. Okey. Jadi wanita yang okey datang haid tidak wajib berpuasa. Okey, bahkan dia diharamkan berpuasa dan puasanya tidak sah. Okey. Jika berhenti darah haid atau nifas maka wajiblah dia berpuasa pada keesokan harinya walaupun belum sempat bersuci. Okey, maksud dia bila belum sempat bersuci pun okay, dia boleh okey kalau dah berhenti darah haid tu maksud dia dia boleh dah berpuasa. Okey. Walaupun dia belum lagi bersuci okay, Dan yang seterusnya kita akan lihat adalah okay, Orang yang berjunub okay, Kes orang yang berjunub tidaklah wajib bersuci okay, Mandi janabah Mandi junub okay, Mandi wajib Sebelum fajar Puasanya sah Walaupun ia berpuasa dalam keadaan berjunub okay, Jadi maksudnya malam hari dia melakukan hubungan Suami isteri lakukan hubungan sek okey dia boleh berpuasa walaupun dalam keadaan dia berjunub okey maksud dia di siang hari tu dia boleh mandi okey puasa dia sah okey Aisyah berkata maksudnya Rasulullah sallallahu okay. alaihi wasallam okey kedatangan fajar dalam keadaan berjunub dengan isterinya kemudian beliau mandi dan berpuasa hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim Puasa yang dilakukan pada hari-hari yang diharuskan berpuasa Tidak puas okay, Tidak sah puasa yang dilakukan pada hari-hari yang diharamkan berpuasa okay, Kita hari selain daripada hari-hari yang diharamkan berpuasa Kita boleh berpuasa Hari yang diharamkan kita tidak boleh berpuasa Di antaranya hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidiladha Serta hari-hari raya Uh, yang kedua, ketiga, keempat bagi hari raya uh, haji ataupun hari-hari tashrik. Okey. Dan yang seterusnya kita akan lihat adalah perkara-perkara yang membatalkan puasa. Okey, perkara-perkara yang membatalkan puasa. Okey, makan atau minum dengan sengaja. Okey, makan atau minum dengan Sengaja, sengaja batal puasa Okey. Yang seterusnya memasukkan sesuatu ke dalam rongga yang terbuka dengan sengaja. Okey, rongga-rongga yang terbuka seperti mulut, hidung dan sebagainya. Okey, jadi rongga-rongga tu dikira sebagai rongga yang terbuka dengan sengaja dimasukkan sesuatu maka batal puasa. Dan yang ketiga, muntah dengan sengaja. Okey, muntah bukan uh, paksa muntah. Okey, kita masukkan tangan ke lengkung dan memuntahkan sesuatu ha, macam tu dikira sebagai sengaja. Okey, tapi ada ketika muntah itu tidak sengaja. Okey. Maka tidak batal. Okey, keluar haid dan juga nifas. Bagi perempuan-perempuan yang keluar haid dan juga nifas, maka okey batal puasanya. Okey. Gila. Okey, seseorang tu menjadi gila. Okey, batal puasa. Murtad kalau seseorang tu menjadi murtad juga dikira batal puasa ataupun mengeluarkan mani dengan sengaja. Okey, mengeluarkan mani dengan sengaja juga merupakan perkara, -perkara yang membatalkan puasa. Bersetubuh, okay, melakukan hubungan seks antara suami dan isteri. okay, dikira perkara, -perkara yang membatalkan puasa. Dan yang selanjutnya kita akan lihat adalah Perkara-perkara sunat ketika berpuasa okay, perkara, perkara yang sunat ketika berpuasa Yang pertama menyegerakan berbuka puasa okay, Masuk waktu Cepat-cepat okay, kita segerakan berbuka puasa Dan yang selanjutnya perkara sunat ketika berbuka puasa Adalah makan tamar okay, Makan tamar, buah kurma okay. Ataupun juadah manis yang lain Okay, itu dikira sebagai perkara sunat yang kita lakukan semasa berpuasa. Okey, membaca doa berbuka. Okey, kita baca doa berbuka. Okey, doa berbuka puasa. Allahumma lakasumna wa bika amanna wa ala rizdika aftarna birahmatika ya arhamar Okey, doa berbuka puasa secara ramai-ramai. Okey, kalau suang-suang kita baca. Allah malakasum okay, tu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin itu untuk membuka seorang diri okey dan yang seterusnya adalah okey semasa bersahur okey kita melambatkan sahur okey melambatkan sahur ni maksud kita tak makan awal waktu Setelah setengah orang ni makan pada waktu awal contohnya pada pukul 12 tengah malam Okey, pada pukul 12.30 malam tu dia makan sahur. Okey, masa 12.30 malam tu, okey, dikira sebagai makan terlalu awal. Okey, seharusnya dia makan okey, hampir-hampir sahaja. Okey, hampir-hampir lebih kurang uh, dalam 5 minit sebelum masuk waktu subuh. Okey, tu maksud dia dia melambatkan waktu sahur ataupun 10 minit sebelum subuh. Okey, jadi ni mendapat pahala okey sunat kategori sebagai melambatkan bersahur okey jadi dia ada keberkatan yang akan diperolehi oleh orang-orang yang melambatkan sahur dan mendapat pahala sunat okey jangan makan awal pukul 12:30 malam pukul 3 pagi okey tak sesuai lah okay, jadi kita lambatkan sedikit waktu bersahur okay, yang seterusnya, perkara-perkara sunat ketika berpuasa ialah memperbanyakkan membaca Al-Quran. Okey, jadi perkara sunat yang lain ialah membaca Al-Quran. Berzikir. Okey, berzikir. Okey. Berselawat. Dan membuat amal kebajikan. Okay, itu semua perkara sunat masa kita berpuasa. Okay, yang seluruhnya sentiasa bersedekah pada fakir miskin. Dan mereka yang kurang bernasib baik. Okay, itu juga merupakan perkara sunat masa berpuasa. Dia okay, menjauhkan perbuatan yang sia-sia dan perbuatan yang tidak membawa manfaat. Okey, perkara-perkara sia-sia, perkara-perkara lara. Okey, hendaklah kita tinggalkan. Okey, buat benda-benda yang bermanfaat masa kita berpuasa. Okey. Mandi junub lebih awal. Okey, sebelum masuknya waktu subuh. Okey, sebelum waktu subuh, kalau seorang tu masih berhadas besar, maka sunat. Okey, sebelum subuh, okey, dia mandi terlebih dahulu. Okey. Untuk untuk semayang subuh. Okey, itu di antara perkara-perkara sunat semasa dan juga ketika berbuka. Okey. Ketika berbuka puasa sebelum berpuasa semasa berpuasa. Okey, yang seterusnya adalah kita akan melihat perkara makruh. Okey, perkara makruh ketika berpuasa. Jadi okay, di antaranya ialah Melewatkan berbuka puasa Setelah masuk waktunya Okey, lambat Okey, masuk Waktu berbuka puasa 7.30 petang Okey, jadi kena Tengah tu Tak nak buka awal 7.30 setengah petang Buka lambat Pukul 8 baru nak berbuka puasa Jadi makruh Okey yang seterusnya, bersahul awal Okey macam tu juga. Waktu pukul 12 tengah malam makruh. Okey. Berbekam. Okey masa berbekam kita masa berpuasa kita berbekam makruh hukumnya. Okey dan yang keempat berkumur-kumur secara berlebihan. Okey kumur ambil wuduk berkumur berlebih-lebihan makruh. Kita okay, merasa makanan dengan lidah. Okey rasa masa masak kita rasa dengan lidah. Okey hukum dia makruh. Okay, menggosok gigi selepas gelincir matahari. Okey, matahari pukul 12. Okey, kalau pukul 12, tergelincir sedikit lebih pada pukul 12 tu, okay, dikira matahari uh, atas kepala. Okey, orang tahu kita atas kepala ni maksud tepat. Kalau dikira dengan darjah ni 90 darjah, okey atas kepala. Okay, kalau gelincir sedikit pas pada 90 darjah tu, okey dikira. Okey makruh kalau kita menggosok gigi. Okey, dan yang seterusnya mandi yang berlebihan dan terlalu kerap. Okey, mandi yang berlebihan semasa berpuasa. Berlebih-lebihan. Sekejap mandi, sekejap mandi, sekejap mandi. Okey, makruh. Okey, dan yang terakhir makruh adalah tidur sepanjang hari. Okey, sepanjang hari. Habis-habis subuh tidur sampai Zuhur. Okey. Pas Zuhur sambung pula tidur. Okey, jadi hukum dia makruh. Okay, yang okay, yang seterusnya yang terakhir okey okey pada hari ini adalah tentang pembahagian puasa okey puasa dikategorikan kepada empat bahagian okey wajib sunat makruh dan juga haram okey wajib okey bulan puasa iaitu bulan Ramadan dan juga puasa qada puasa ganti dan juga puasa nazar. Okey, tiga-tiga kategori ni dikategori sebagai puasa yang wajib. Okey, dan yang selanjutnya puasa sunat. Okey, puasa sunat hari Arafah. Sembilan Zulhijjah. Puasa hari Ashura. Okey, sepuluh Muharram. Puasa Isnin dan Khamis. Okey, puasa Isnin dan Khamis. Dikategori sebagai puasa sunat. Puasa tiga hari setiap bulan. Tiga belas, empat belas dan lima belas hari bulan. Okey dikira sebagai puasa sunat okay, Bulan Islam 13, 14 dan 15 dalam bulan Islam okay, Dikira sebagai puasa sunat okay, Dan seterusnya ialah puasa 6 pada bulan syawal Okey Setelah bulan Ramadan kita sambut raya tu Kita ada bulan syawal, kita ada puasa sunat Puasa 6 Okay, dan makruh okey berpuasa pada hari Jumaat atau hari Sabtu sahaja. Okay, jadi hukum dia makruh kalau kita berpuasa pada hari Jumaat ataupun hari Sabtu sahaja. Ataupun puasa sepanjang tahun. Okey, hari-hari dia puasa tak boleh. Hukum dia makruh. Okey. Okay, yang selanjutnya adalah haram berpuasa. Okey, bila haram berpuasa? Okay, haram berpuasa pada hari raya Aidilfitri. Pada hari raya Aidil Adha dan juga hari-hari tasyrik. Okey hari raya okey hari raya kedua pada hari raya Aidil Adha, hari raya kedua, ketiga dan keempat iaitu okay, 11, 12 dan 13 Zulhijah dikira sebagai hari tasyrik dan haram berpuasa. Okey masa ni okay, hari raya 10 Zulhijah, 11, 12 dan 13 okey orang akan buat korban. Okey, jadi haram berpuasa empat hari ni. Okey. Puasa pada hari syak. Okey, yaumul syak. Okey, iaitu pada 30 syakban. Okey, yaumul syak ni. Okey, jarang disebut. Okey, hari-hari yang meragukan. Okey, esok dah nak sambut. Okey, satu Ramadan. Okey, hari sebelum Ramadan tu dikira yaumul syak. Okey, haram berpuasa. Okey, jadi kita kena ingatlah. Sebelum masuk Ramadan, sehari sebelum masuk Ramadan, okey dikira sebagai hari Syak. Okay, hari Syak ni diharamkan. Okey ataupun kita kata 30 Syakban tu diharamkan berpuasa. Dan juga puasa perempuan yang haid dan juga nifas. Okey, perempuan yang haid dan nifas juga haram berpuasa. Okey setakat tu saja pada hari ini. Okey. Okey setakat itu saja pada hari ini. Wabillahi taufiq Widayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.